Ready? 4, 7, 8, 5, 5, 8, 9, 6, 5, 8, 7, 4, 2, 5, 8, 9, 6, 3. That is? 1099. 6, 6, 5, 6. Into 4? 2, 6, 1, 6, 1. Minus? 1, 4, 7, 8. 1138. Minus 547. 591. Minus 358. 2333. Minus 199. 34. Plus 36. Plus 58. Plus 74. 74. 85. 96. 63. 21. 5541. Minus 247. 290. Plus 387. 6, 8, 1, 6. 4086. Minus